Awani. Okay. Malu lagi sulap saya siapa. Awani. Okay, ula, no topi. Oh, look at it. Topi, mahal na kway, topi. Okay. Kasab dulu po, pagkali lang suli ka sula. Pakainya buat gas. Lai. Ada tu ide dia. Hei. Malah dapat tu. Kan ni betul tak buat le? Kau mesti cari sebab. Yeah. I want to kind of eat. Why is it my silo number? A back door, a big door. I'll go over here. Tabli, right? Tabli, that's right. Yeah, I'm you, but I'm you. Slowly, slowly. Because I'll do more.